Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Okey, Berkenaan dengan tajuk bid'ah tu sendiri kan Dia kalimah bid'ah ni Kalau kita perhatikan Yang memberikan maksud asal dia adalah Nabi kita sendiri SAW Bagaimana berucap dalam ucapan baginda Dia panggil khutbatul hajah Ibu tanda Nabi nak berucap Dia akan mulakan Fa'inna asdaqal hadith kitab Allah Sebenarnya Sebenar-benar uh, ucapan atau cerita adalah kata, adalah kitab Allah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sebab petunjuk adalah petunjuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha dan seburuk-buruk uh, perkara adalah yang diada-adakan daripada perkara tersebut wa kullu muhdatsin bid'ah dan setiap yang diada-adakan itu adalah bid'ah ah. wa ah kullu bid'atin dhalal dan setiap bid'ah ah itu adalah sesat jadi Nabi sendiri SAW berikan gambaran Semua dan cuma saya perhatikan banyak orang kadang-kadang bila sebut tentang benda yang uh, ad, ada-ada kan so dia orang pergi pada literal meaning. Macam dia kata kalau zaman Nabi tak naik tak naik kereta, orang hmm. naik kereta ni bidahlah. Ah. Lah. Hmm. Zaman Nabi tak pakai lampu. Sedangkan dalam hadis Nabi sendiri, Nabi terangkan bila Nabi kata man ahdasa dan Muslim, man ahdasa fi amrina hadha, maksudnya adakan pada urusan kami ini. Urusan kami ini. Ma'alaih samih wa'apa bukan daripadanya Fahu warad Maka ia tertolak Ataupun Nabi kata Man amila amalan Man siapa buat satu amal Laisa alaih amruna Tiada padanya perintah kami Fahu warad Maka ia tertolak So basically kalau kita kita lihat Tajuk bida'ah ni bila kita bincangkan Dalam tajuk agama Dia tajuk dalam agama Sebab tu Syatibi Rahimahullah Bila dia syarahkan tentang maksud Bida'ah tu Dia kata Tariqotun fiddin dia satu jalan dalam agama tudahi hmm. yang dia macam apa uh, dibuat tadi untuk menyayangi menyayangi akan syariah dan ditujukan pada uh, tingkah laku tadi untuk melampau dalam mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya benda inilah kita kata yang secara jelasnya bidah ah ni tak ada benda yang keliru. Semua orang faham bidah ah tu apa. maksudnya dalam agama benda nabi tak suruh tak tak tak, tak perintahkan kita buat dari sudut akidah atau ibadah atau akhlak yang nabi tak benarkan maka itulah bidahah. Bidahah agama dia panggil. Ada pun bidahah dari segi masalah muamalat, cara kita bayar dulu pakai duit, sekarang pakai mati, QR, nadirham. sekarang pakai ringgit <laughs> atau pakai QR. Benda-benda yeah. sini -benda dia ini bukan tajuk bidahah yang dimaksudkan. Sebab tu hadis nabi yang datang nabi kata, adakan pada urusan kami ini atau buat amalan yang kami tak suruh. Ia tertolak. Nabi kata macam tu, itu dah jelas dah. Contoh macam nak dekat diri kepada Allah bukan dengan cara yang Nabi ajar. So basic ni tak ada siapa patut keliru tentang istilah bid'ah ah ni tadi. Dan macam bila kita relate kepada apa drama bid'ah ah tu sendiri. Memang istilah yang Nabi berikan tu sebenarnya itu sudut yang yang kadang ekstrim lah. Sebenarnya kalau dari segi sudut biasa, amal-amal masyarakat Melayu kita itu macam apa buat buat kenduri arwah kenduri apa sambutan kematian hari haul Ini mm. bidah juga hatta maulid nabi adalah bidah mm pasal nabi tak pernah ajar kita untuk uh, raikan hari kelahiran baginda dengan cara tersebut mm. nah, tapi orang akan buat juga macam tambahan pada masa lafaz solat gain macam daripada kita kita apa bila ucapkan selawat ke atas nabi nabi ajar nabi, nabi suruh sebut dengan allahumma salli ala ala muhammadin Wa ala ali Muhammadin. Datang kita Allah masalli ala Sayyidina Muhammadin. Itu pun bida juga. Sebenarnya yang Nabi tak pernah suruh kita tambah, kita tambah. Cuma cuma macam bila kita relate kepada apa yang apa Ismail sebut tadi kan. dalam drama bid'ah ni dia punya bentuk tu bentuk ekstrim yang pada asalnya dia ialah sekecil-kecil bid'ah dengan tuntutan Nabi sebut hmm. kullu bid'atin dolalah Nabi sebut dah semua bid'ah adalah sesat dalam agama mana apa tentang kepercayaan tentang Allah taala yang, yang Nabi tak ajar kita percaya. Nabi tak suruh kita percaya Nabi larang kita percaya. Kita percaya macam tu salah. Salah. Kita tak boleh buat macam tu. Demikian juga apa yang Nabi-nabi Nabi tak Nabi, Nabi tunjukkan sebagai cara mengabdikan diri kepada Allah. Kita buat cara tersebut. Salah. Dia simple as that sebenarnya tak, tak ada kekeliruan berkenaan dengan tajuk bid'ah ah ni. Cuma sering berlaku kita jumpa dalam masyarakat kita orang-orang yang mengatakan bahawa kalau bid'ah ah ni awak janganlah naik kereta, naiklah unta. Ha, itulah. Ah, datang sedang, kerja naik unta kan. Ah, sedang, sedangkan tu sebab bila kita nak faham apa Nabi kata kullu bid'atin dalalah lah tadi, bawalah hadis sahih Muslim juga yang datang kata a uh, ahdatha fi amrina. Maksudnya apa yang adakan pada urusan kami ini apa hmm. bukan daripadanya maka itulah ataupun baru siapa buat satu amalan yang tiada perintah kami maka tertolak kita dah jelas dah sebenarnya tajuk ni berkaitan keagamaan mana akidah ibadah akhlak muamalah tertentu yang nabi nabi ajar kita cara untuk buat inilah cara yang patut kita amalkan bila kita beragama dalam agama dalam kehidupan harian kita cara pakaian kita cik mata ni pakai bidahlah ah ni ikut bahasa hmm. mikrofonlah bidah ah. bida ah. ikut bahasa <laughs> tapi bukan agama hmm. Hmm. Ha, ini kesilapan uh, silap faham ni jadi kadang-kadang yang problem dia okey bila kita kata bidah ah, ni kan hmm. yang kalau kita kita extend sampai kepada jsb punya group dia dalam netflix saya saya uh, tengok ada satu rencana rencana tu dia tulis apa hmm. how to be a cult leader oh macam oh, ni nak yeah, jadi ketua yeah. kultus. kultus kultus ha cara untuk kita uh, influence orang pengaruh orang jadikan orang taat pada kita dan taksub pada kita ha ya? okey uh. kat situ basic dia kalau kita kata kita belajar dengan orang tak salah Ambil kebaikan yang dia ajar tak salah. Kalau Tapi betul jadikan lah. dia setara dengan contoh hmm. nabi kita tak boleh oh, lah. Hmm. Ataupun jadikan dia setara, bahkan tak, perintah dia dengan perintah Allah, perintah dia lagi besar. Na lah. nabi ke kanan dia, ah. guru ke kiri. Okey. Ah. Okay. Itu itu basic <laughs> yang saya faham. <tahu. laughs> Kalau saya nabi kiri. di kanan, Bila guru dia. saya kiri saya pergi kiri. Ah. Ayat ini adalah di antara ajaran dalam masyarakat Bila. kita yang kadang-kadang benda ni tak ada tak ada penghormatan. <laughs> kita patut hormat nabi kita. Agungkan Nabi kita lebih daripada siapa sahaja Kalau orang kata ketaksuban kepada Nabi tadi Tak pernah bawa kepada kesesatan Ketaksuban pada apa? Pada benda tambahan Kita ambil lambang capal, itu bukan Nabi suruh Raja tu conteng sendiri Kita pergi letak kat kepala kita buat apa? Letakkan dekat arah kiblat. kenapa? Hmm, kata letak conteng. pula apa? Madad Ya Rasulullah Madad Ya Rasulullah lagi, kenapa? Astaga Nabi Allah. tak pernah ajar kita So, jadi basic ni kalau kita fahamkan balik, bida'ah ni macam disebutkan Nabi sendiri yang terangkan. Kalau kita perhatikan uh, istilah bida'ah ni, dia bukan baru. Banyak orang salah salah faham. Dia kata bida'ah ni benda baru muncul zaman kita. Hmm. Bila kita baru zaman Ibn Taymiyah, Muhammad bin Abdul Wahab, baru tajuk bida'ah ni timbul. Sedangkan, sedangkan sejak zaman para tabi'in lagi. Contoh Muhammad Ibn Sirin. Muhammad Ibn Sirin. Kalau kita buka dalam Muqaddimah, Sahih Muslim boleh diterangkan berkenaan dengan bagaimana uh, kedudukan ahli hadis. Ahli hadis ni dia kata kami dahulu mereka dahulu akan menerima dari siapa saja. Mereka orang dikata kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Dengar aja orang kata kalau Rasulullah, amin. Ini kasat pasal hmm. kita muliakan Nabi, kita dengar siapa cakap tentang Rasulullah, ambil. Tapi boleh berlaku fitnah. Dia kata boleh berlaku fitnah. Ini yani permohonan Uthman, berlakunya keluarnya khawarij, keluarnya golongan syiah. Maka diorang orang kata apa? Samu lana rijalakum. Beritahu kami siapa perawi-perawi kamu. Siapa lelaki-lelaki yang ceritakan kepada kamu kisah ni. Samu lana rijalakum. Ha ni ayat dia. Dia kata dilihat kepada ahli sunnah diambil cerita mereka. Dilihat pada ahli bidah ditolak cerita mereka. Maksudnya so, istilah bidah ah tu daripada Dan, zaman sahabat sahab lagi. Zaman tu lagi. Zaman tabiin lagi. Tabi memang in betul dia pasal Muhammad Al Sirin dimati dalam 105 Hijrah tak salah saya. saya. Oh, ha, generasi dia inilah. kalau dikongkan pada kehidupan dia, mm -hmm. dia B400 lah. Kalau dia mati 105, maksudnya dia B400, dia dah hidup. Dia, dia, dia sempat bergaul dengan para sahabat. Dan dekat situ kita faham bahawa uh, dia punya istilah ahli bid'ah, ah, ahli sunnah ni memang telah pun ada sejak zaman tu. Bahkan mereka jadikan itu kriteria bagi penerimaan cerita orang A atau penolakan cerita orang B. B tak terima mm -hmm. sebab apa? Sebab dia lebih bid'ah. Ah. Ini kita terima sebab apa? Sebab ahli sunnah. So, means that, macam tu juga penapisan yang patut berlaku dalam masyarakat Bila kita lihat orang tu suka menyebarkan bida'ah Ajar benda Nabi tak buat Suka cari hadis palsu Kenapa kita ambil daripada dia? So, kadang-kadang masyarakat Islam kita di Malaysia, saya perhatikan ada perangai tau Kalau bab makan Kena cahai pati ketiak ke apa Ada surat dalam tak Tak makan Tak mahu kan Kena tak makan Wah dua orang kata ada ada ketiak ah, Tapi Cahai juga ah, juga apa, ni, apa, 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 Gulai tu ada surat dalam ah. Ish, Tak nak makan lah Tapi bak agama Datang daripada Pembohong-pembohong Yang suka menyebarkan hadis palsu Yang buat cerita-cerita dongeng Kita ambil Alasan dia Ada ada benda yang bagus apa ada keberangkalian nabi kata oh, oh jangan jangan bunyi, Adi, bunyi, bunyi ini, bijak dekat sini problem dia sebab sebab tu kita perhatikan balik istilah bidah ah dan sunnah ni bukan benda baru bila kita kata kita ahli sunnah bukan benda baru bila orang tu ahli bidah ah, bukan benda baru sejak daripada zaman penapisan penapisan riwayat-riwayat hadis daripada nabi SAW. alaihi wasallam berlaku al penapisan dengan cara melihat pada orang tu punya amalan atau tindakan dia mana kau nampak dia buat benda-benda. Jadi -benda. macam telah macam kes tadi ke lah. Contoh macam kalau orang tu letakkan dia macam kaut. Ha, dia kata guru saya, ha, dia tahu semua benda. Tinggalkan lah. Ha, tahu semua saya, benda, benda-benda benda tahu. Benda benda guru saya boleh hidup orang mati. Guru uh. saya boleh sekian-sekian. Guru saya habislah. Ada kat sini kadang benda-benda yang disebut. Ke? Ataupun guru saya kalau kata kalau susah, panggil nama dia tiga kali. Sudah. So basically benda-benda hmm. Sini, benda -benda binaan ini, benda-benda bida bida'ah dalam agama. Kalau dia kata pulang balikkan cara-cara nak berdana pucuk tanam. Cara nak tanam pokok betik. Cara tanam pokok durian. Awak belajar dia orang tu. Walau dia kafir sikit pun ambil lah ilmu tersebut. Tapi kalau dia kata awak nak ambil agama awak. Daripada seorang manusia tolong check balik. Dia ni status dia, credibility dia sejauh mana. <laughs> ah, dia tengok balik ha. apa yang dia amalkan. Ha. Kan kalau berbohong. Hadis Nabi pun dia tak kenal. Ha. Mana yang suah yang dia tak kenal. Dan apa nilai dia. Ini masyarakat kita ni macam boleh dengar orang tu kata ada hadis. Ada hadis. Hmm. Jadi soalan ni datang mana? Kalau tak ada dia, dia, tak sebut hadis Nabi. Oh ada hadis. Ada kitab. apa? Ya apa? Yang yang AADK ya. asal ada asal dalam, ada dalam kitab. kita. kitab. <laughs> asal ada dalam kitab. <laughs> AADK. Asal ada dalam kitab. Ini <laughs> problem. Jadi secara basic dia memang pengertian bidah ni telah dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Ha, so, dikatakan apa yang contoh macam dalam bentuk movie yang kata bidah tu minum air kaki dan sebagainya hmm. kan ataupun apa cium kaki tok guru sebenarnya memang dibuat mm -hmm. amalan ni memang dibuat dekat tarekat mm di malaysia ni yang cium lutut guru datang merangkak mm. benda nak bersalaman kan Dan saya rasa macam uh, masyarakat islam kita di indonesia lebih uh, kuat boleh relate benda ni sebab mereka buat terang-terangan Betul? Actually, actually, kita dulu pun ada tak, tak ada Yang, lah. yang masyarakat Melayu nah, kita yeah. di Malaysia ni It, Benda tu dibuat tapi sorok-sorok ha, ah, Apa? Air tawar, air jampi tu Ya yeah. yeah. Macam yeah. Bawa air pada ada, uh, tu Bulu uh, tu, uh, tu, uh, tu ludah, ludah luk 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 dan sebagainya Okey, Benda tersebut pada masyarakat Islam kita di Malaysia ni Agak tersorok, tersembunyi mm -mm. Terkawal Tak Terkawal lah ter, ter, ter Bukan terkawal Tertutup lah tertutup. Dia buat benda tersebut Sampai kena expose lah okay, Dia buat benda tersebut dalam keadaan Bimbangkan lari pengikut Hmm. Jadi masa dia nak cerita pun dia cerita uh, pada orang tertentu. Depan orang ramai ni dia tak ada zikir dalam gelap pegang tangan. Tapi dengan geng dia sendiri dalam gelap-gelap pegang tangan zikir pergi kat kubur sebagainya. Ini pada saya jumpa lah kumpulan apa orang-orang yang dah tinggalkan kumpulan-kumpulan yang cult ni, yang kultus. yang macam dia bukan GSB. Contoh macam apa kumpulan, kumpulan yang apa apa di tarikat inilah tarikat itu. Memang dia orang ceritakan ada perbuatan-perbuatan amalan tambahan yang lain yang bukan yang bentuk biasa. Kena duduk kat kubur lah. Hmm. Kena dalam gelap pegang tangan lepas tu goyang-goyang badan lah. Uh, tapi benda ni hanya dibuat kepada orang yang ikut dalaman. Uh, tapi macam di Indonesia. Kadang-kadang saya perhatikan kenapa hmm. orang boleh buat terang-terangan dan tak kisah. Sebab di Indonesia uh, rakyat dia ramai. Betul. 220, 220 juta rakyat. 220 juta. <laughs> kalau kita ada 1% saja follow dah dah 2 juta dah. Ha, Ibarat kan Indonesia, di Indonesia kalau dikata persentaj yang follow kita tu sikit saja, 1% saja yang kata agama, itu dah besar dah. Ceramah tu boleh puluhan ribu. Mhm. Ten of thousand akan berkumpul untuk mencetak tabik akbar kan. Di benda tersebut memang akan berlaku macam tu. Lepas ada rakyat ramai. Ada pun macam rakyat kita di Malaysia ni, ada kumpulan-kumpulan macam ni, dia bimbangkan hilang pengikut. So, orang pengikut tadi start terfikir, start questioning, start sedar, dia akan tinggalkan. So, sebab tu bila di Indonesia, benda ni dapat. Ni pasal kita tengok video-video tentang cium kaki dan sebagainya, dia buat. Dia buat. Di, di Indonesia memang dia buat. orang datang, mengesot untuk jumpa guru tadi. Betul? datang mengesot, merangka. merangkak. Dan sebenarnya dekat Malaysia pun, dekat belah Kelantan pun dah dibuat dah. Bila, hmm. bila ustaz yang kata apa, kalau Tok Mereka. Guru, apa Nabi pergi kanan, Tok Guru pergi kiri, Mereka. dia dia punya pengikut dia Mereka. buat macam tu. Nak salam dengan dia, kena kena, kena merangkak apa saya, saya tengok satu video tu yang anak murid dia datang jalan itik tu. Oh, nak tak <coughs> salam tu. Ya yeah, betul. Okey, realiti dia benda tersebut kalau tak ada lah handphone. Hmm. Awak dengar cerita orang je tak nampak. Hmm. Ha, tapi bila kita zaman sekarang ni adanya media sosial terdedah dengan banyaknya kes mandi kereta lah contohnya. Kan guna ni macam Indo punya cara hmm. bagi puja puja kereta dibuat dalam Islam. Ha, tapi benda-benda contoh macam ni, apa perkara macam ni, kadang-kadang di Malaysia ni saya perhatikan uh, dibuat tapi sembunyi-sembunyi. Uh, ataupun diorang orang takut expose dan akan datang kritikan. Adapun hmm. di Indonesia, dia punya apa weight ataupun apa sokongan tadi besar, so dia tak kisah hilang. Sebab kalau yang ni keluar banyak lagi banyak lagi daripada tadi. Ha, population ha. Besar. population besar. besar. Ha, itu hmm. itu yang saya perhatikanlah. Tapi kalau ikut pada sudut asal, kita dengar contoh macam kes apa yang dalam drama tu kan yang kata tadi ikmal sebut hmm. apa nampak minum air kaki. Hmm. Kan? Minum air kaki. Okay. Kan? Benar ni sebenarnya kita lihat ada orang-orang yang dilantik secara rasmi menjadi apa apa bahagian apa ahli majlis fatwa negeri ah, di Selangor kan dan sebagainya. E, ya 9 X9 dia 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 kata dengan direct dia kata tak salah mengambil air berkat air keber, air, air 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 keberkatan dengan air dari pakaian atau sekian tapi dia tipu. Ha dia tipu cerita dia waktu dia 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 ketika dia sebarkan tu dia kata uh, Imam Imam syafi'i Imam Syafi'i rahimahullah telah uh, mengambil air mandian air, air air basuhan baju Imam Ahmad bin Hambal untuk dia minum dan juga apa dia ambil berkat. Ha uh, tapi tapi dia dia ketika dia cerita tu dia tak check source. Ni agak-agak pelik. Jadi penceramah universiti sebagainya tapi hmm. tak ada. Kredibiliti dalam uh, memeriksa Biasa kita nak Berhujar. cakap, kita check balik source kita Kalau Al Quran, surah mana, ayat mana hmm. Jangan kita main cakap saja sebab kita ni Menjadi cerminan kan, ada PHD lah, ada sekian Title lah, doktor, tapi kita punya cara Research Kalah budak tadika Main sahuk Sahuk je, selagi boleh makan-makan <laughs> Lagi masuk-masuk Dia ng -ng -ng main ng -ng cerita ng -ng -ng je Geng-geng capati ketiak <laughs> ha, ni capati <seperti> kita lah <laughs> Tak masalah, ini dia orang ramai pula yang tak faham akan rasa sekian tapi dia tipu sebab dalam kisah tersebut Imam Az-Zahabi rahimahullah bila dinukilkan kisah berkenaan yang kata kononnya Imam Syafi'i dapat baju Imam Ahmad sebab Imam Ahmad sebelum kena ujian Imam Syafi'i hantar anak murid dia nama Ar-Rabi' bin Sulaiman tapi Ar-Rabi' bin Sulaiman ni dikatakan pergi ke Iraq jumpa Imam Ahmad macam sampaikan Salim Syafie lepas tu kemudian bagi tahu dia akan uh, diuji uh, minta bersabar lepas tu, lepas tu Imam Ahmad uh, bagi baju dia lepas tu baju tu dibawa balik ke Mesir, lalu Imam Syafi'i apa ambil baju tersebut dia, dia rendam dan ambil air dia minum jadi cerita ni problem ni robot Musliman tak pernah keluar daripada mesih hmm. ha ni something yang kita katakan kadang bila dia orang ceritakan dia orang nak ajar tak bila bila kes JSB ambil air kaki itu kan hmm. air bulu dan sebagainya yang sama macam cerita waliq cerita kita binaah ni kan sebenarnya pada masyarakat kita ada orang-orang berjawatan dalam JAKIM ke dalam jabatan-jabatan agama Islam ke dan sebagainya yang menyokong perkara ni so kita expect apa sebab tu kita lihat kadang-kadang ada ada sebahagian perkara contoh macam JSB tadi apa isytiharan kesesatan JSB tadi dia tak nyata daripada beberapa mufti ada mufti yang direct straight daripada permulaan katakan non sesat ada ada tak berani cakap ada yang tak nak keluarkan sebab bila dikaitkan kita kata nak dia sesat sebut apa benda sesat. Apa kesesatan dia. Hmm. Tapi bila kita relate balik kesesatan yang berlaku, sama. Contohkan kita nak kata bahawa kesesatan JSB yang yang berlaku adalah minta pada Abuya. Hmm. Tapi yang ini minta pada Nazim Haqqani. Nazim Haqqani wali kutub lah, wali, kutub, wali, wali abdal. <laughs> ya, ya. Jadi <laughs> awak punya per perbuatan sama je. Jadi hmm. awak nak buang kat mana? Lepas tu dia tak keluarkan. Banyak ini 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 bahaya yang kita kata cuba di Indonesia bila benda itu jadi viral kan jadi jahat sebab benda tersebut pada masyarakat yang membaca yang kita panggil apa yang yang 220 juta tadi kan mm -hmm. bila dia orang berfikir dan sebagainya tu ter terkeluar jadi macam eh orang samalah macam apa macam buat. yang sama kita orang tengok orang buat Aji ha, itu realiti dia. Tapi kan di Malaysia sebenarnya kita ada kumpulan-kumpulan orang-orang tertentu yang sebenarnya menyokong. Minum air kaki tu, Nasha Bandi punya grup buat. Dia buat. Mm -hmm. Memang ada pembuatan tu. Nazim Haqani eh. Hisham Kabani ha. buat. Jadi anak murid dia yang kata yang yang beramal dengan cara. Jadi ahli majlis, ahli ahli majlis fatwa. So <laughs> ah, ini gini faham ni. Dia ahli majlis fatwa. So awak rasa dia ada fatwa dia apa? Yang dia akan cakap. Dia kata boleh. Mestilah boleh. Sebab dia takkan kata guru salah. Mm -mm. dia salah. Dia takkan kata guru dia salah ini problem yang kita kata apa, apa, orang yang ikut kultus ni. Dia takkan kata guru dia salah. So, jadi benda ni akan berlaku. Kemudian bila kata sujud di kaki. Nasha Bandi. Okay, cerita hmm. walik itu tu berlaku. Dan cerita apa bidah tu berlaku. Dalam masalah realiti, apa tak Nasha Bandi pun buat macam tu. Nasha Bandi, hmm. Ni, hmm. atau apa, Nazif Hakkar lu dulu. Anak murid dia sujud kaki dia. Lepas tu kita ada ustaz, -ustaz yang mempertahankan perbuatan tadi. Dan kata, eh tak salah lah. Sebab dalam kisah Nabi Yusuf, bila kan warfa abahi alal arshi dan oh. dia cuba untuk angkat mak opak dia naik atas arash. Faqor lahu Dia mereka semua tunduk pada dia, sujud. Lepas tu dia, dia pun kata pada bapa dia, ya abati hadza ta'wilu ru'yai wahai ayah deku. Inilah perrealisasian mimpiku. Yang mimpi waktu dia kecil tu, yang dia kata nampak bulan, Bindang. bintang, uh, matahari dan sebelas bintang sujud pada dia. Asyamsu wal qamar kan apa apa hmm. ahad asyara kaukaban kau, -kau Kaukabang Kaukabang, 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 mana sebelah bi, apa, apa bintang matahari dan bulan sujud pada dia so dia dibangun tu berlaku sujud tadi benda tu culture yang berlaku dia memang bukan Islam pun pada masyarakat Mesir ketika itu kalau raja ke orang besar bangun dia kena tunduk turun tunduk sebenarnya ini cara untuk elakkan orang serang raja yang cara yeah. bila dalam istana kan macam contoh macam Thailand ni perasan kan bila nak sujud depan raja tu kan dia Dem, kena mengesot kan. Ha, sebab nak elakkan orang ni bangun serang raja bunuh raja. Ha, ini kaedah dia orang buat. Ha, tapi ada juga yang contoh macam dalam masyarakat Cina contohnya kan bila dia kata uh, raja tu ada keturunan Tuhan macam masyarakat Parsi. So jadi dia, dia relate ke situ. Yang orang-orang kita di, di apa yang macam tadi uh, perbuatan tadi berlaku. Itu bukan apa yang berlaku sebelum daripada ajar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada syariat sebelumnya macam kahwin adik-beradik. Pernah halal. Tapi sekarang dah haram. Bila turun Taurat tak boleh dah. Jadi awak tak boleh relate kepada apa yang berlaku pada zaman Nabi Yusuf tadi. Kepada nak tak apa Tok Guru kita di sujud. Ada juga yang kata, eh tak salah lah sujud. Malaikat sujud pada Adam. Dengan perintah siapa? Perintah Allah Ta'ala. Bila perintah Allah SWT. Orang yang, apa benda-benda yang apa diperintahkan. Orang yang diperintahkan. Sekalipun benda tu adalah benda tak patut buat. Contoh macam mencederakan orang menyakiti orang. Halal haram? Haram. Haram. Eh? haram. Tapi bila orang kata sebab penzina. Mm Satu sebab. Perbuatan tadi jadi wajib. Potong tangan pencuri. Halal haram? Haram. Haram. Eh? Tapi bila orang perintah kamu maka Potong dia kena pencuri. buat. Potong tangan pencuri. Ya. Ha, lah. pencuri tu lah. so, kan. jadi lah. wajib lah. Macam itu yang kisah Khidir tu. Khidir waktu dia dia, dia, dia pecahkan kapal. Mm Yang naik, sampai dia naik. Betul. bunuh budak tu. Pasal dia kata wa ma fa'al an amri. Aku bukan buat ni kerana urusan aku sendiri, gurih. bukan perintah aku. Dia perintah Allah. Allah. Jadi bila Allah telah perintahkan, jangan jadikan itu tajuk. Awak boleh sujud pada kaki guru awak. Ha, tapi benda ni kita kata pada masyarakat kita di Malaysia ni, walaupun uh, secara terang-terangan kan, diorang tak berani cakap uh, kan, tapi penyokong ramai. Lah, Saya cari dalam dalam ceramah ustaz ustaz yang mm -hmm. Apa ikut asy'ariyah Maturidiyah, kebanyakan mereka kata okey. Benda-benda tadi. Sebab macam Asyari Muhammad, JSB kan, ketika hmm. zaman Arkam dulu. Dan sampai sekarang pun kumpulan dia. Mengaku dua orang adalah daripada Asyari Rahmatullah dia. Mana oh. dia orang kata dia orang, dia orang salafi? tak pernah. <laughs> tak pernah orang mengaku dia orang salafi, dia <laughs> tak ikut salaf. Dia kata akidah kami, akidah Asyari Rahmatullah dia. Memang Asyari Muhammad terang-terangan kat situ. Disebut Dia sebut dalam video-video lama dia, memang kita dapat lihat. Benda yang sama berlaku daripada Indonesia. Yang apa-apa, Mama Kufran lawan oh, bahasa semuluruh. Ah saya ini ha. asyroma turiniyah ha. juga. Maqoli innarhamatanah. <laughs> <laughs> tapi reality dia, reality dia ini masalah kita. Sebab sebab benda yang kita perhatikan, benda-benda ni memang dalam masyarakat kita di Malaysia ni tadi, benda tu dah dibuat lama. Lama dah buat. Hmm. Ha, tapi kadang-kadang siapa yang pernah ikut tahulah. Ha, siapa tak ikut dengan cerita. Ha, tapi bila dijadikan movie, filem, ada ha, start jadi ha, start masalah. Ha, dekat masalah dekat sini sebab Uh, benda tersebut didedahkan hmm. walaupun sebenarnya pada pada sudut asal memang benda tu dalam, secara dalaman memang orang buat benda ada dia tak kata salah pun pada pengikut, pengikut ajaran sesat memang tak kata salah dia orang kan reasoning juga boleh buat bayangkan muka guru ketika nak berzikir dia cari juga jalan nak kata boleh <laughs> dia akan buat juga dia akan <laughs> buat juga dia akan, dia akan jadikan guru sebagai ni ataupun guru tu punya kata-kata menyamai kata-kata nabi bila nabi kata jangan bina atas kubur guru kata tak apa Buatlah. Hmm. Macam macam hadis yang awal adalah hmm. ada pada urusan kami ini Apa yang bukan dia kita tolak Tapi Tok Guru kata boleh Nabi kata jangan tambah agama awak kata, Tapi awak Guru awak kata boleh tambah Maka awak ikut siapa hmm. Uh. Itu itu relate, really, really, kajian asal dia Itu tajuk asal dia hmm. Masalah bid'ah ah ni bukan benda yang baru Dia lama Yang menerjemahkan masalah bid'ah ah tadi Nabi sendiri SAW Salam. Bukannya, Salam. bukannya Salam. orang lain